Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tutorial kali ini saya akan kongsikan bagaimana pelajar boleh menjawab tugasan yang diberikan oleh guru melalui EDPuzzle dan juga bagaimana guru boleh menyemak tugasan di dalam Google Classroom untuk EDPuzzle ni lah. So, langkah yang pertama, saya dah masuk dalam akaun pelajar. Ini adalah paparan pelajar. So, dalam paparan kelas ni, pelajar boleh nampak ada kerja ataupun assignment yang dibagi oleh guru due Tuesday. So, pelajar boleh kliklah di assignment ni. Then, akan nampak sinilah link yang diberikan oleh EDPuzzle tadi. So, klik situ. Untuk kali pertama pelajar masuk ke dalam EDPuzzle, pelajar perlulah sign in terlebih dahulu. Okay, sign in with Google. Okay, lepas tu pilih account MOEDL. Okey, ini adalah paparan pelajar lah untuk latihan YouTube. So, pelajar boleh klik play. Assalamualaikum. Hari ini kita akan belajar bab 2 algoritma. Okay, itu adalah suara yang sudah kita rakam tadi. So, pelajar akan tengok YouTube lah sambil belajar. Langkah-langkah menghasilkan sudokod dan carta alih bagi sesuatu algoritma. Okey, jadi pelajar dah masuk ke dalam soalan ni. Apakah maksud sudokod? Jadi pelajar akan jawab, akan pilih. So, lepas tu dia submit. Okey, lepas dia submit, ada sudah ditanda oleh Google. Kalau betul, betul lah. Kalau salah, salah. Okey, so pelajar boleh continue. Okey, jadi minit yang ke-53 ni nanti akan ada soalan lagi multiple choice. Selain pada soalan, cikgu boleh letakkan nota. Okay. So, ada lagi soalan. Okay, contoh kalau jawapan yang dipilih tu salah. Kan? Okay, salah. Okay. Dia akan terus tunjukkan jawapan yang betul lah. So, continue. Okay, kalau cikgu perasan, bila pelajar nak cepatkan, dia tak boleh. Dia lock. Kena lock. Okay. So, di bahagian teacher, okay, kita tengok bahagian teacher dekat ini puzzle. Ini adalah paparan guru. So, paparan guru, cikgu boleh pergi ke bahagian my classes ini. Okay, pergi ke assignment ni tadi. Okay, cikgu boleh nampak progress pelajar yang Daniel Hakim ni sudah pun lengkap lah, sudah pun watch. Dan dia punya grade. Dia dipaparkan grade, lepas tu bila dia buat ni, lepas tu tentu on time ataupun sudah hampir due date lah. So, Adriana masih dalam progress ni tadi. Sampai video ni habis. Video dah hampir tamat. So kita tengok bahagian guru tadi. Kita tengok di sini. Dia akan 100% watch lah nanti. Okay. So pelajar boleh tekanlah show result. Jadi dia sudah 100% complete tengok video. Correct answer 1 per 2 sahaja. So grade dia adalah 50 per 100. Jadi di bahagian cikgu ni tadi, di bahagian Google Classroom cikgu, cikgu boleh tengok di sini. Okay.
Dalam Google Classroom, dia akan terus grade pelajar. Jadi, guru tak perlu nak masukkan markah sudah. Graded. So, di bahagian teacher, kita refresh. Okay, tengok dia sudah 100% watch. Okay. Analisis item, cikgu boleh tengok di bahagian question sini. Okay. Berapa orang yang jawab betul, berapa orang yang jawab salah dalam satu soalan itulah. Okay. So, bagi saya, Google Classroom ni sangat memudahkan guru. Dan dia menggunakan PDPA yang menariklah kepada pelajar. Okay, so itu sahaja daripada saya. Selamat mencuba.